lagi lah penting kan. Okay, so katakan proses pertama you senaraikan 10 masalah. Okay, saya buat dalam gambaran macam satu flow lah. Okay, so langkah pertama is you senarai masalah di jabatan lah. Senarai masalah di jabatan. Katakan this is your first process. Okay, ada 10 masalah. Okay, what happens next? Macam mana? Kita nak sampai ke sini. Sini satu, nak tinggal satu ni. Daripada 10 nak tinggal satu. Macam mana? Ha, ini yang bab T saya tengah sentuh ni. T eh. 2E. Kaedah pemilihan. So apa kaedah yang buat untuk nak pilih jadi satu ni? So yang pertama, ini sebagai contoh lah. Kalau you all ada kaedah lain yang you rasa nak guna, terpulang eh? So, kaedah satu cara kaedah is guna force ranking. Okay, now force ranking basically, kalau KIK lama you kena detailkan semua proses ni di dalam buku lapan ni. Tapi sekarang dalam KIK Horizon baru, you hanya nyatakan proses yang you lalui. Katakan daripada 10 kami guna force ranking. Saya pendekkan lah, FR lah, force ranking lah. So daripada 10 bila you buat force ranking, force ranking ni macam mana? You akan bagi 3 ranking lah kepada isu tu. Sangat penting, penting, kurang penting katakan. And this one you boleh survey di antara kumpulan ataupun di dalam jabatan anda sendiri pun boleh. Jangan terhad, kalau tak nak terhad pada kumpulan pun boleh. You can buat macam borang survey. Yeah, you dah senaraikan 10 masalah ni and then